أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. Hari ini saya ada di Masjid Dian Al-Mahri, Sawangan, Depok, Jawa Barat. ربنا نبلنا من أسواقنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Sekali kita baca surat Al-Fatihah khususnya untuk pendiri masjid ini, Ibu Anja Dian Mulia Maimunah Rasyid dan Bapak Dr. Andes Haji Maimunah Rasyid dan seluruh keluarga besarnya. Semoga Allah mendapatkan umurnya dalam taat kepada Allah, diberkatinya di Islamnya, diberi sehat jasmani rohaninya, sampaikan niat ajak dan cinta-cintanya, diberkahi dengan rezekinya dan begitu pula untuk kita semuanya. Semoga Allah berikan kita keberkahan hidup, Allah beri kita keberkahan rezeki, keberkahan usaha, keberkahan keluarga, keberkahan ilmu dan amal. Selamatkan kita dan seluruh keluarga kita dari segala macam mara bahaya di dunia ini. Selamatkan pula kita dari segala macam fitnah, fitnah dunia, fitnah akhirat, serta segala biasa kita dari dunia. Sehat dan afiat. Sirri asrar ibadati akhawati. فأحبنا يا ربنا بالسلام وادخلنا الجنة.